Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang pertamanya saya mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak kepada semua sidang penonton yang dirahmati sekalian. Bulan Ramadan seperti mana yang kita sedia maklum disebut oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Syahrul Maghfirah, bulan keampunan. Maka di dalam kita memohon keampunan dan juga kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala juga oleh baginda besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita memohon kepada Allah keampunan ini dengan jalan kita istighfar dan juga kita bertaubat memohon keampunan daripada Allah. Walau bagaimanapun kita lihat realiti masyarakat di dalam memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala ini, tiadanya kesungguhan untuk memohon keampunan. Justru dalam kitab terjemahan Penawar Bagi Hati, pengarang kitab Syekh Abdul Qadir Al-Mandili membincangkan faktor-faktor dan juga sebab-sebab ataupun halangan-halangan yang menjadikan manusia tiadanya kesungguhan untuk memohon ampun dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertamanya disebut dalam kitab terjemahan Penawar Bagi Hati ini ialah penangguhan siksa oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka-mereka yang melakukan dosa. Dan kita lihat dalam kehidupan seharian kita, di sana ramai yang tidak menunaikan solat, termasuk juga di sana ada yang tidak berpuasa, tetapi hukuman ke atas mereka sekalipun dijanjikan balasan siksa oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah Ta'ala tangguhkan siksaan ini, menjadikan manusia terus menerus lalai, leka untuk memohon keampunan kepada Allah. Termasuk juga dalam dosa-dosa yang lain, mendedahkan aurat, menipu, minum arak dan sebagainya. Sekalipun balasan siksa dijanjikan oleh Allah, tetapi dosa itu, siksaan itu ditangguhkan oleh Allah Ta'ala, menjadikan manusia lalai dan terus menerus melakukan dosa berterusan, sehingga mereka lupa untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita fikir secara mudah, kalaulah dosa ini dihukum secara terus oleh Allah Taala dengan Allah turunkan balasan siksa kepada manusia, sudah tentu tidak ada yang berani melakukan dosa. Tetapi oleh kerana hidup ini adalah ujian, adalah suatu bentuk tempat untuk Allah Ta'ala menilai hamba-hambanya, maka justru Allah Ta'ala menangguhkan balasan siksa terhadap dosa yang dilakukan oleh hambanya. Tetapi manusia menyalahgunakan peluang yang diberikan oleh Allah Ta'ala ini, menjadikan mereka hanyut dan tidak beristighfar, bertaubat kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua disebutkan antara sebab yang menjadikan manusia malas untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana mereka mengenali Allah Ta'ala dengan sifat Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pemaaf, yang menjadikan manusia selesa untuk melakukan dosa dengan mereka menganggap tidak ada masalah. Dosa yang kita buat nanti Allah ampun, nanti Allah maafkan. Seolah-olah tidak ada kegerunan bagi mereka bila melakukan dosa, bila mereka melakukan maksiat, sedangkan mereka lupa bahawa Allah Subhanahu wa taala di samping sifat Allah Ta'ala yang Maha Pemurah, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemaaf, tetapi kita jangan lupa Allah Subhanahu wa taala juga Maha membalas siksa. Allah juga bersifat dengan Al-Muntaqim, Al-Jabbar, Al-Qahar, yang menjadikan Allah Ta'ala ini sampai masanya di hari kiamat Allah Ta'ala akan balas siksa. Di sana Allah Ta'ala sebut sebagai contoh dalam surah As-Sajdah, Allah Ta'ala sebut fazuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadza, rasakanlah dengan atas apa yang kamu lupakan pertemuan dengan kami pada hari ini, yakni pada hari kiamat. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sebab yang ketiga yang dijelaskan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ialah sikap suka bertangguh. Di kalangan manusia ini, walaupun mereka sedar kesan dosa yang mereka lakukan, tetapi mereka suka bertangguh. Dari sehari ke sehari, dari sebulan ke sebulan, dari setahun ke setahun,
mereka tidak bersegera untuk memohon ampun kepada Allah. Umur 20 tahun, tunggu umur cecah 30 tahun. Umur 30 tahun, tunggu umur cecah 40 tahun. Dan begitulah umur 40 tahun, tunggu sehingga umur 50 tahun, dan akhirnya kita akan mati tanpa bertemu, tanpa adanya kesempatan untuk kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sikap suka bertangguh ini seharusnya kita elakkan, kerana kita sebagai manusia, kita tidak ada jaminan untuk terus hidup sama ada kita di siang hari, tidak ada jaminan untuk kita hidup pada malam hari. Kita berada pada hari ini, tidak ada jaminan untuk kita terus hidup pada keesokan hari, untuk memungkinkan adanya ruang kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita lupa peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, betapa di sana Allah taala sebut orang-orang yang Allah taala terima taubatnya, iaitu orang-orang yang bila melakukan kesalahan, bila melakukan dosa, summa yatubuna min qarib, mereka terus memohon ampun, bertaubat, istighfar kepada Allah. Golongan ini diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun satu lagi golongan, Allah taala tidak ampunkan dosa dia bila mana mereka melakukan perkara maksiat, mereka melakukan dosa, mereka tidak bersegera untuk memohon ampun kepada Allah taala. Allah taala tidak berikan pengampunan dosa kepada mereka. Dan yang keempat, sidang penonton yang dirahmati sekalian, disebut oleh dalam kitab penawar, terjemahan penawar bagi hati, yang keempat ialah sukarnya manusia meninggalkan keseronokan dan kesedapan dunia. Memang Allah Ta'ala sebut bahawa kehidupan dunia ini suatu kehidupan yang menyeronokkan, suatu kehidupan yang menggembirakan, suatu kehidupan yang menyedapkan. Tetapi jangan kita lupa janji daripada Allah, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia ini adalah suatu keseronokan yang bersifat sementara. Saya bagi satu contoh bagi mereka-mereka yang terlibat dengan maksiat perzinaan sebagai contoh. Sukar bagi mereka untuk berubah, untuk bertaubat sekiranya mereka ini sukar meninggalkan perbuatan zina. Pernah saya dihubungi oleh seorang yang mengadu pernah terlanjur terlibat dengan perzinaan. Bila diminta pandangan macam mana nasihat supaya mereka ini bertaubat, saya kata tinggalkan lelaki tersebut, tinggalkan perbuatan tersebut. Dan kemudian dalam jangka masa yang lama dihubungi sekali lagi, memaklumkan sekali lagi bahawa saya terlanjur untuk kesekian kalinya. Dan saya bertanya, dengan siapa? Dengan lelaki yang sama. Ini menunjukkan seseorang yang ingin memohon ampun, bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah, mesti meninggalkan keseronokan dunia, sama ada dalam bentuk perzinaan atau dalam bentuk mengumpulkan harta yang banyak sehingga kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah kisah kita kepada kisah yang pernah berlaku kepada Ka'ab bin Malik bila sedikit terlambat untuk menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Tabuk kerana kelekaannya menguruskan kebunnya yang dikala itu sedang penuh dengan buah-buah anggur yang sedang masak ranum. Akhirnya Ka'ab bin Malik ini termasuk 3 golongan sahabat yang terlewat untuk menyertai Rasulullah dalam perang Tabuk, sehingga mereka dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kealpaan mereka, kelekaan dia dengan harta benda menjadikan lewat turun berjuang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya selepas diberikan pengampunan oleh Allah, Allah taala terima taubat mereka. Apa yang dilakukan oleh Ka'ab bin Malik, dia menginfakkan keseluruhan harta yang dia punya. Kebun-kebun yang dia miliki semuanya diinfakkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diinfakkan untuk perjuangan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Benar apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah, khuz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah daripada harta-harta mereka zakat, yakni sedekah, yang insya-Allah dengan sedekah dan zakat yang mereka berikan akan dapat menyucikan mereka dan membersihkan jiwa mereka. Maka inilah yang kita lihat
sebahagian daripada apa yang disebut dalam kitab terjemahan penawar bagi hati, sebab-sebab yang menjadikan manusia lalai, manusia leka, manusia lupa untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru saya berpesan kepada diri saya serta sidang penonton sekalian dalam kesempatan bulan Ramadan Al-Mubarak ini, untuk sama-sama kita ambil peluang mohon banyak-banyak keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, supaya nanti bila kita keluar daripada madrasah Ramadan, kita keluar dalam keadaan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah taala, dan kita kena berwaspada dengan sebab-sebab yang telah saya kongsikan dengan sidang penonton sekalian. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.